Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi khalaqas samawati wal arda wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula wa ni'man nasir. Yang saya hormati para alim ulama cerdik pandai, dan juga saya hormati Pak Haji Adnan sebagai pengurus KM. Yang saya hormati muslimin dan muslimat yang mungkin saya tak sebut satu persatu namanya. Begitu juga saya hormati seluruh para penonton di sosial media. Dan kita mohon pada Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan kita yang hadir di sini semuanya termasuk daripada hamba-hamba Allah yang sentiasa mendapat rahmat dan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Bersyukur kita pada Allah, malam ini kita kembali dipertemukan Allah Subhanahu wa taala dalam solat maghrib berjemaah menunggu isyak. Kita duduk dalam majlis ilmu, yang mana orang yang duduk dalam majlis ilmu dan masih lagi berada di tempat solatnya, maka ada malaikat yang selalu mendoakan orang tersebut. Doanya, Allahumma ighfir lahu, Allahumma arhamhu. Ya Allah, ampunkan dosanya, ya Allah, rahmatilah dia. Dan kita tahu bahawa malaikat apabila berdoa selalu dikabulkan oleh Allah. Jadi orang di antara orang yang mendapat doanya malaikat iaitu orang yang solat berjemaah kemudian menunggu datangnya waktu solat berikut, dan ia mendapat doa para malaikat. Semoga kita yang hadir di sini termasuk orang-orang yang diampunkan dosanya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Selawat dan salam kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan mengucapkan Allahumma salli ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah panutan kita. Panutan di mana? Di dalam akidah, ibadah dan akhlak. Cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam tidaklah cukup hanya sekedar selawatan. Tidak cukup. Tapi cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam harus diikuti dengan mengikuti sunnah-sunnah beliau. Barulah itu bukti daripada cinta Nabi sallallahu alaihi wasallam. Hari ini ada segelintir umat Islam yang kalau bab selawatan rajin, semangat, tetapi ketika solat berjemaah tak mau. Jemaah, andaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup, andaikan Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup hari ini, maka orang yang enggan untuk solat berjemaah di masjid, pasti rumahnya habis dah dibakar Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan itu sudah biasa kita dengar hadisnya bahawa Nabi SAW hendak mengumpulkan para pemuda dan menyuruh para pemuda mengumpulkan kayu api dan menyuruh salah seorang mendirikan solat. Lalu Nabi SAW pusing-pusing ke rumah-rumah mana-mana, yang di mana rumah tersebut ada lelaki yang tak solat di masjid. Tapi bukan kerana uzur, tapi kerana malas. Habis dibakar Nabi SAW. Nasib baik Nabi tak hidup lagi. Kalau dah masih hidup lagi, habis dibakar. Jadi cintakan kepada Nabi SAW dibuktikan dengan mengikuti sunnahnya. Salah satu adalah solat berjemaah. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pada malam ini kajian kita adalah tentang pamer yang terpuji. Pamer yang terpuji. Pelik bunyinya, aneh bunyinya. Setahu kita, pamer adalah perbuatan yang tak baik, adalah sifat yang mazmumah. Pamer.
Kalau orang Malaysia katakan asyik tunjuk diri. Bahasa di sini pamer ya. Pamer. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Pamer merupakan sifat yang sangat dibenci oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kalau kita back to story, the classic to story, kita lihat ada orang-orang yang suka pamer dibinasakan oleh Allah. Ada orang yang suka pamer dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apa contoh? Contoh kalau kita lihat dalam surah Al-Qasas. Dalam surah Al-Qasas. Ketika di akhir-akhir surah Al-Qasas, ketika Allah Subhanahu wa taala menceritakan tentang Qarun. Siapa itu Qarun? Orang yang Allah berikan harta yang sangat banyak. Yang sampai-sampai kuncinya saja dibawa oleh orang-orang kuat, tak mampu dibawa oleh orang-orang yang lemah. Kerana banyaknya kunci dia. Oh, kunci je banyak ustaz, bukan kunci saja yang banyak, isinya lebih banyak. Qarun ni di zaman siapa ni? Nabi Musa alaihissalam. Inna Qaruna kana min qaumi Musa. Sesungguhnya Qarun kaum Nabi Musa. Dia hidup di zaman Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala berikan wa atainahu. Allah berikan dia harta yang sangat banyak, tapi beliau ni Qarun ini adalah orang yang lupa dengan Allah Subhanahu wa taala. Bukan hanya sekedar lupa, tapi dia juga suka pamer. Suatu hari disebutkan di dalam surah Qasas itu juga, ceritanya panjang. Fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi. Suatu hari dia keluar dengan perhiasan-perhiasan dia yang banyak. Semua perhiasannya keluar seperti kedai emas berjalan. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu ladzu hazzin azim. Sampai-sampai orang yang menginginkan kehidupan dunia, dia katakan apa? Aduhai, bertuahnya si Qarun. Andaikan aku dapat seperti dia. Dia ni memang sudah mendapat keuntungan yang sangat besar. Tetapi la waqal ladzina utul ilma wa ilakum thawabullahi khairul liman amana wa amila salihah. Tapi orang yang Allah berikan ilmu, mereka katakan wailakum, celaka kamu. Celaka kamu yang menginginkan kehidupan seperti mana kehidupan Qarun, walaupun kehidupan Qarun bergelimang dengan harta. Thawabullahi khairul liman amana wa amila salihah. Adapun pahala yang disediakan oleh Allah Subhanahu wa taala itu lebih baik dari apa yang dikumpulkan oleh Qarun. Untuk siapa? Liman amana wa amila salihah, untuk orang yang beriman dan beramal salih. Wala yulaqaha illa sabirun, dan tidak ada yang mendapatkannya kecuali hanya orang sabar. Ketika itu jemaah, ketika dia dalam keadaan pamer, fa khasafna bihi wa bidarihil ard. Kami tenggelamkan Qarun ke dalam bumi beserta barang-barang hartanya sekali ke dalam tanah. Fama kana lahu min fi'ati yansurunahu min dunillah. Maka ketika itu tidak ada satu pun kumpulan, satu pun kaum yang mampu menolong Qarun. Wa ma kana minal muntasirin, dan dia juga bukan orang yang tertolong. Begitu banyaknya harta dia yang tenggelam dalam tanah, sampai-sampai hari ini jemaah, kalau kita korek-korek tanah, jumpa benda pelik, jumpa benda aneh, maka kita katakan, saya dapat harta Qarun. Nandakan Qarun adalah orang yang sangat kaya. Bahkan kalau para diraja, presiden-presiden, menteri-menteri, cobalah kalau dia buat suatu projek lepas tu gali tanah, tambang, pasti kalau dia dapat benda yang menakjubkan, mereka katakan apa? Wish, hari ini aku dapat harta Qarun, kata dia. Padahal walaupun dia sudah menteri sekalipun, walaupun uangnya banyak, menandakan Qarun ini adalah makhluk yang sangat banyak hartanya. Tapi ternyata harta tidak boleh menolong dia sedikit pun. Jemaah dikasihi oleh Allah. Jadi pamer dalam Islam hukumnya haram.
Kenapa haramnya? Dari mana boleh datangnya haram? Ketika ada satu amalan yang apabila seseorang buat, lepas tu dimurkai oleh Allah Subhanahu Wa Taala, pasti benda itu, amalan itu adalah benda yang haram, amalan yang haram. Namun ternyata walaupun pamer itu sebenarnya adalah amalan yang haram, perbuatan yang haram, ada beberapa bentuk pamer yang dibenarkan dalam Islam. Bahkan ia termasuk daripada amalan-amalan terpuji. Boleh faham? Jadi walaupun pamer hukum asalnya haram, ternyata ada pamer-pamer yang dibenarkan dalam Islam, yang diizinkan dalam Islam, dan ia bentuk satu amalan yang terpuji. Bahkan ia boleh mendapatkan pahala yang besar. Kapan pamer tersebut dibenarkan dalam Islam? Kapan pamer itu diizinkan dalam Islam? Kapan pamer itu dikatakan terpuji dalam Islam? Lihat, ada beberapa amalan. Di antaranya, yang pertama yaitu seseorang yang pamer ketika bersedekah. Maksudnya apa? Bersedekah secara terang-terangan. Biasanya orang kalau bersedekah terang-terangan, orang akan tuduh dia ni, pamer dia, sok dia ni, riak dia ni, kan gitu. Mau menunjuk-nunjuk dia ni. Sebenarnya jemaah, ternyata pamer atau menunjuk-nunjuk terang-terangan dalam bersedekah, perbuatan ini diizinkan dalam Islam. Coba kita lihat dalam firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 271. Kata Allah Subhanahu wa taala, "In tubdus sadaqati fa ni'mahi." Jika kamu bersedekah dengan menampakkan sedekah kamu, maknanya terang-terangan. Fa ni'mahi, itu pun baik di sisi Allah. Wa in tukhfuha wa tu'tuhal fuqara'a fa huwa khairul lakum. Namun jika kamu bersedekah dalam keadaan sembunyi-sembunyi, sampai-sampai di dalam hadis mengatakan tangan kanan memberi, tangan kiri tak tahu, maknanya sampai sembunyi-sembunyi, itu yang lebih baik bagimu. Namun ternyata terang-terangan juga tidak salah. Bahkan terang-terangan pun dalam bersedekah ini pun juga diizinkan dalam Al-Quran. Lihat ke dalam Al-Quran, dalam ayat yang ke-274, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Alladzina yunfiquna amwalahum bil-laili wan-nahari sirran wa alaniyah." Orang yang menginfakkan hartanya sama ada siang ataupun malam. Malam ataupun siang, siang ataupun malam. Sirran wa alaniyah. Secara sembunyi-sembunyi ataupun terang-terangan. Maka orang seperti ini, falahum ajruhum inda rabbihim, mereka mendapat pahala di sisi Allah, wala khaufun alaihim wala hum yahzanun. Mereka juga tidak akan bertakut di hari kiamat dan juga tidak akan bersedih di hari kiamat. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Namun hari ini ada segelintir orang yang berani menuduh. Terang-terangan pula dia menuduh orang yang ketika melihat orang lain bersedekah secara terang-terangan atau bersedekah ditulis di papan tulis, ya kan ada gitu kan, di masjid, di musola atau di tempat-tempat tertentu, orang bersedekah lalu ditulis si fulan 100.000, si fulan 300.000, si fulan 500.000, kan ada macam tu. Kalau yang sedikit ditulis hamba Allah, kalau banyak tulis nama. Oh ini riak ni. Ni sombong ni. Ni menunjuk-nunjuk ni. Jemaah, bab riak itu adalah urusan hati. Bab riak urusan hati. Siapa yang tahu urusan hati? Urusan hati ni yang tahu hanya dua. Orang itu sendiri dengan Allah Subhanahu wa taala.
Kita tidak boleh menipu orang lain. Saya ikhlas, tapi dalam hati kita, kita tahu kalau itu kita riak. Kita tahu. Walaupun di lidah kita, kita bisa menipu orang lain, tapi kita tahu kalau kita ketika itu tengah riak. Kenapa? Kerana lidah adalah makhluk yang senang menipu. Oleh kerana itu jemaah, di hari kiamat, lidah ni Allah katakan apa? Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Hari ini yaitu hari kiamat, al-yawma nakhtimu ala afwahihim. Mulut dikunci. Mulut bisu, tak boleh bercakap. Wa tukallimuna aydihim, tangan yang bercakap. Wa tashhadu arjuluhum, kaki menjadi saksi bima kanu yaksibun, dengan apa yang mereka buat. Mulut mungkin boleh berbicara, saya ini ikhlas, tapi dia tahu kalau sebenarnya dia buat kerana riak. Dan Allah Maha tahu. Innallaha alimun bidzatis sudur. Allah mengetahui isi hati manusia. Boleh jadi seseorang kita pandang dia riak, ternyata dia betul-betul ikhlas kerana Allah. Dan boleh jadi kita katakan si fulan ni memang ikhlas kerana Allah, ternyata dalam hatinya adalah penuh dengan riak. Siapa yang tahu? Ada tengok orang lagi solat, wah ni solat dia ni nampak gaya solatnya solat riak ni. Belum tahu, boleh jadi dia ikhlas. Atau sebaliknya, kita ingatkan ni biasa-biasa aja ni, ternyata dia yang khusyuk solatnya. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, bersedekah secara terang-terangan, secara memamerkan sedekah tersebut bukanlah bentuk yang dicela dalam Islam. Boleh. Bahkan terkadang sedekah secara terang-terangan mendapat pahala yang berganda-ganda jemaah. Di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajrin fa'ilih. Siapa yang menunjukkan satu kebaikan, dia mendapat pahala sama dengan orang yang buat. Terkadang ada orang yang ingin bersedekah tapi malu-malu. Atau terkadang ada orang yang ingin bersedekah tapi dia maunya sedikit. Ketika ada yang push, ketika ada yang menarik dia untuk bersedekah, dia pun timbul semangat. Contoh ni pelapon kita ni. Pelapon masjid kita kekurangan 3.000 meter lagi. Ya, 3.000 meter. 100 lagi. Ingatkan sampai 3.000. 3.000 satu Garuda Sakti di pelapon. Contoh, kekurangan 100 lagi, 100 meter lagi. Kita perlukan berapa? 300 ya? 200 berapa perlu? Totally. 325. Tak tahu siapa yang bendahara sekarang ni. Contoh yang mula 325, kita perlu 325 meter. Tak ada penggerak. Lepas tu dia menggerakkan. Okey, saya yang 1 meter. Datang lagi. Okey, aku yang 1 meter. Datang lagi 1 meter. Datang lagi 1 meter. Siapa yang mencontohkan pertama kali? Si fulan. Yang mencontohkan berapa banyak orang yang ikut dia, maka pahalanya menambah untuk si fulan, la yanqusu min ujurihim syai'ah, tanpa mengurangi pahala mereka sedikit pun. Kipas rosak. Aduh, kipas rosak contoh. Semuanya tengok aja. Tak ada yang mau menyumbang. Harga kipas, berapa harga kipas di sini? 500. 800. 400. Sejuta. Maknanya 300 ringgit. Mahal kipas ini ya. Kipas macam ni 1 juta. Di sana kipas macam ni dalam 200 ringgit ya. 700,000 je macam ni. Dah cantik dah. Panasonic tu. Mahal di sini semuanya, Masya Allah. Kaya-kaya orang Pekanbaru ni. Kos hidup tinggi. Betul tak? Sama dengan Singapura. Pendapatannya pun di sini macam income pun seperti Singapura juga kan. Di sini gaji UMR berapa rata-rata? 37 USD tu.
Rupiah. Oh. Ingatkan kalau 3.700, 3.737 kalau USD, Masya Allah, tabarakallah. Jadi jemaah dikasih oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi ketika seseorang, kipas ni rosak, tak ada satu pun penggerak, dan yang menggerakkan ni hanya punya uang 50.000 saja. Harga 1 juta. Aku ada 50.000. Siapa yang siap menambah lagi untuk mencukupkan satu beli kipas, untuk membelikan satu kipas angin? Okey, saya yang nyumbang lagi 500. Saya nyumbang lagi 700. Udah terbeli dah kipas satu. Padahal yang pertama, yang pemula tadi apa? 50. Namun pahalanya mengalir. Inilah yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, man dalla ala khairin falahu mithlu ajrin fa'ili. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, jangan takut. Jangan takut bersedekah secara terang-terangan. Kerana ini adalah satu amal saleh. Satu amal saleh. Kadang-kadang kita tak mampu sedekah banyak. Kita mampu sedikit, tapi dengan asbab sedekah kita tadi, maka ramai orang-orang yang ikut bersedekah. Lihat, di dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Asy-syaitanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsya." Sesungguhnya syaitan menjanjikan kepada kamu kefakiran, wa ya'murukum bil fahsya, dan menyuruh kamu berbuat keji. Wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla. Allah Subhanahu wa taala menjanjikan kepadamu ampunan dan kebaikan yang banyak. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada investasi yang paling besar kecuali investasi di jalan Allah Subhanahu wa taala. Tidak ada investasi yang paling besar kecuali investasi dengan Allah Subhanahu wa taala. Ketika Allah Subhanahu wa taala turunkan satu ayat dalam surah Al-Hadid, man dzalladzi yuqridullaha qardan hasana fayudha'ifahu lahu ad'afan katsirah. Barang siapa yang meminjamkan kepada Allah dengan pinjaman yang baik dan banyak, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan ganjaran yang besar. Ada salah seorang sahabat, ketika mendengar ayat ini turun, maka dia tanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kalau aku yang buat, aku dapat tak ya Rasulullah? Engkau dapat. Lalu dikatakan, tolong hulurkan tanganmu ya Rasulullah. Diulurkan tangannya oleh Rasulullah. Maka apa kata Abu Dahdah? Pernah dengar Abu Dahdah? Bukan Abu Darda. Kalau Abu Darda ada masjidnya. Abu Dahdah. Abu Dahdah. Jadi ketika itu dia katakan, ya Rasulullah, aku punya satu kebun, yang mana kebun aku ni ada 600 batang kurma, 600 pokok kurma, dan tempatnya itu sangat strategis, mahal. Ketika itu pun dah mahal, apalagi zaman sekarang. Tak jauh daripada Masjid Nabawi kalau zaman sekarang. Akhirnya jemaah dikasihi oleh Allah, di situ ada 600 batang, dan akhirnya aku serahkan ini, aku pinjamkan ini pada Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya apa? Disumbangkan di jalan Allah. Dia balik ke kebun tersebut. Di kebun tersebut ada rumah, dan di rumah tersebut adalah rumah dia. Di situ ada isteri dan anaknya. Diceritakan perkara ini, memang isteri yang salihah. Jom bang, kita keluar daripada kebun ini. Rumah, tanah yang strategis dengan kebun kurma yang subur, tempat yang mahal, ada rumah lagi, dan semuanya diserahkan pada Allah Subhanahu wa taala. Maka kata Nabi SAW, ini adalah perniagaan yang sangat menguntungkan. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kita tak sampailah macam tu. Kalau kita lihatlah di dalam hadis Nabi sallallahu di dalam Al-Quran, mathalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Permisalan orang yang menginfakkan hartanya di jalan Allah sama seperti dia menanam
satu biji, dan dari biji itu keluar satu pohon, dan dari pohon itu memiliki 7 cabang, dan setiap satu cabang ada 100, menghasilkan 100 biji. Maknanya satu diganjarkan menjadi 700. Wallahu yudha'ifu lima yasha. Allah boleh menggandakan bagi siapa yang dikehendakinya. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, kalau kita sedekahkan 1000, maka Allah ganti menjadi 700.000. Allah kita sedekah 1 juta, Allah ganti 700 juta. Sekarang siapa yang siap kira-kira? Ada satu hadis Nabi SAW menyebutkan, man bana masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Siapa yang membangun rumah Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan siapkan suatu istana untuknya di surga. Jemaah, kalau kita cerita tentang surga dan neraka, mungkin kita rasa itu hanya cerita. Dunia nampak nyata, tapi ketika kita mati baru kita sedar dunia ini hanya tinggal cerita akhirat yang nyata. Di dalam surah Al-Munafiqun, di akhir surah Al-Munafiqun, Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fayaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akum minas salihin. Berinfaklah kamu di jalan Allah Subhanahu wa taala sebelum salah seorang di antara kalian mati. Maka kata Allah Subhanahu wa taala, pasti yang mati itu akan merayu kepada Allah, ya Allah, laula akhartani, andaikan engkau takhirkan, engkau tangguhkan, engkau lambatkan umurku sekejap saja, aku akan bersedekah wa aku minas salihin, aku akan menjadi orang saleh. Lihat bunyi ayat itu. Ketika Imam Ibnu Katsir menafsirkan ayat ini, lihat, dia tidak katakan, andaikan aku hidup, pasti aku akan solat, aku akan tahajud. Andaikan aku hidup, dikembalikan hidup oleh Allah, aku akan pergi haji, pergi umrah. Tak. Ternyata, fa'asaddaqa wa aku minas salihin. Aku akan bersedekah. Kenapa? Kerana sedekah ini adalah ibadah yang tidak putus. Tidak putus pahalanya walaupun kita sudah meninggalkan dunia ini. Jemaah dikasihi oleh Allah, ada suatu kisah, dan ini kisah nyata jemaah. Seorang jemaah, dia pernah datang, ni di Malaysia kejadiannya. Dia datang pada saya, dia katakan, Pak Cik ni, dia datang pada saya, dia katakan, Ustaz, saya kecil hati lah Ustaz. Faham tak maksudnya? Kecil hati mana? Sedih. Saya kecil hati lah Ustaz. Kenapa? Saya ni bukanlah orang senang Ustaz. Dikatakan susah, bukanlah susah sangat. Boleh faham bahasanya kan? Memang kayak gitulah logat dia. Jadi contohkan logat dia sedikit. Saya bukanlah orang senang sangat Ustaz. Dikatakan susah, bukanlah susah kali. Jadi suatu hari Ustaz, saya simpan duit, lepas tu saya belikan sejadah. Sejadah tu bukan sejadah biasa Ustaz, sejadah mahal yang harganya RM400. Sejadah mahal, cantik sejadahnya. Masa saya sejadah ni, saya sedekahkan kepada satu surau. Surau ni masjid lah tempat kita, satu masjid. Jadi yang kecil hati saya, ternyata pengurus di sana, situ namanya AJK, ahli jawatan kuasa. Pengurus di sana tak pakai sejadah saya. Saya tunggu je 1 hari, 2 hari, 3 hari, seminggu saya tengok sejadah lama juga yang dipakai. Sejadah lama. Suatu ketika ada salah seorang cleaner, tahu cleaner? Tukang bersih. Tukang bersih, sini apa namanya, marbot cleaner lah kan. Office boy. Namanya office boy . Jadi waktu dia bersih itu, bersih-bersih, ternyata terbukalah store. Gudang. Gudang masjid tu kan ada gudangnya kan. Di situ kan sifat-sifat karpet. Ternyata saya lihat sejadah saya masih lagi terbungkus. Tak dipakai. Kecil hati saya Ustaz. Kecil hati saya. Rumah saya pun sejadah tak secantik itu.
Ini sejadah sudah payah-payah, susah saya beli, lepas tu saya sedekah ke masjid, tak dipakai. Sedih hati saya. Sedih kenapa? Sebab saya pernah dengar satu ceramah daripada ustaz. Jadi ustaz ni dia minta sumbangan untuk pembangunan madrasah tahfiz. Jadi kata dia, puan-puan, tuan-tuan, siapa yang bersedekah untuk madrasah tahfiz, selagi madrasah ini digunakan, maka pahalanya akan mengalir kepada tuan-tuan dan puan-puan. Boleh faham maksudnya? Ada ustaz-ustaz di situ, ceramahnya seperti itu, bunyi teksnya, statementnya seperti itu. Selagi madrasah ini digunakan, maka pahalanya mengalir kepada tuan-tuan dan puan-puan, walaupun tuan-tuan dan puan-puan sudah meninggalkan dunia ini. Kalau kita lihat makna ayat ini, yang disebutkan oleh orang tadi, selagi madrasah itu digunakan, pahalanya mengalir. Kalau madrasah itu tak digunakan, tak dapat pahala kan, gitu jadinya kan. Jadi statement yang salah daripada seorang ustaz ternyata boleh mengelirukan jemaah. Membuat kecil hati jemaah, inilah salah satunya. Statement yang salah. Selagi apa yang disedekahkan itu digunakan, dimanfaatkan, pahalanya mengalir. Jadi kalau tak digunakan, tak ada. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ini statement yang salah. Andaikan apa yang sudah kita keluarkan di jalan Allah Subhanahu Wa Taala, baik kita tidak sama ada kita boleh menikmatinya ataupun kita tidak menikmatinya. Ini contoh sekarang pelapon, kita boleh menikmatinya, betul tak? Kita solat, kita lihat pelapon ke atas, okeylah, boleh menikmatinya. Andaikan suatu hari Jumaah tak lagi solat di tempat ini, baik mungkin pergi bermusafir atau pindah daerah, atau jemaah memang tak boleh solat di tempat ini, jangan kecil hati jemaah, jangan kecil hati. Kenapa? Kerana pahalanya sudah disediakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Kerana Allah sudah siapkan. Andaikan kita tidak dibenarkan lagi untuk ibadah di masjid ini atau di mana-mana masjid, kita pernah menyumbang di masjid tersebut dan kita tak dibenarkan untuk ibadah atau buat aktiviti di masjid tersebut, jangan kecil hati. Allah akan sudah siapkan pahala yang besar di hari kiamat nanti. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, menunjuk-nunjuk dalam bersedekah perkara yang dibenarkan dalam Islam. Dah azan dah. Azan dulu. Lepas azan boleh sambung atau cukup? Sambung sekejap ya. Itu dalam bab urusan agama. Tapi ada juga dalam urusan dunia yang sebenarnya kita boleh pamer, kita boleh menunjuk, dan ini tidak tercela dalam Islam. Di antaranya pamer dalam urusan niaga. Contoh, seseorang jual beli baru laku, lepas tu dia foto, lepas tu dia posting di social media. Alhamdulillah, barangku laku sekian. Ayo jom, siapa lagi yang mau beli? Ini kan pamer sebenarnya kan? Pamer. Adakah ini tercela dalam Islam? Jawabannya tak. Sebab di dalam Al-Quran, wa ahallallahu al-bai'a, Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Allah telah menghalalkan jual beli. Wa harrama riba, Allah mengharamkan riba. Selagi jual beli itu tidak ada riba, tidak ada ghish, tidak ada zulm, kezaliman, maka perkara ini dibenarkan dalam Islam. Dan ini adalah bentuk daripada i'lan. Biasanya kalau jual beli itu mulai daripada mana? Daripada i'lan. I'lan, letak barang, apa lagi? Kemudian tawar menawar, kemudian tukar barang. Kan itu yang namanya jual beli. Mulai daripada i'lan. Supaya banyak customernya, maka dia buat i'lan. Kemudian dia pamer. Tapi ada juga orang yang dengki, maka dia katakan, ini kalau jualan selalu aja pamer, selalu pamer. Sebenarnya ngomong pamer itu adalah orang yang sakit hati. Dia mau seperti orang tersebut, tapi tak dapat. Itu je sebenarnya. Perkara ini mubah dalam Islam. Boleh dalam Islam, tidak terlarang. Cuma pastikan ketika orang berniaga, iklannya jangan di mana? Jangan dalam masjid.
Sebab kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Idza ra'aitum may yabi' aw yabta'u fil masjid faqulu la arbahallahu tijaratak." Apabila kamu melihat orang berniaga dalam masjid. Dimaksud masjid sini adalah dewan solat. Ni dewan solat. Namanya apa nama dewan solat tempatnya? Yang dalam ni. Tempat solat. Kami di situ namanya dewan solat namanya. Sini dewan parlimen ya. Anggota dewan ya. Situ namanya dewan solat. Kawasan ini namanya dewan solat. Ni yang dalam ni dilarang jual beli. Jual beli mulai daripada iklan. Jual beli apa lagi? Jual beli iklan, tawar menawar, sampai tukar barang. Ini semuanya dilarang dalam masjid. Idza ra'aitum may yabi' aw yabta'u fil masjid. Apabila kamu melihat orang berniaga dalam masjid, faqulu la arbahallahu tijaratak. Maka ucapkanlah, semoga tidak ada keuntungan dalam perniagaanmu. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah, berniaga dalam masjid dilarang dalam Islam. Jadi kalau seandainya ada kajian di masjid, kemudian kajian tersebut diliput melalui sosial media, pakai TV ini, gitu kan. Kemudian ada iklan di sana, ini dilarang dalam Islam. Sebab apa? Sebab kajiannya dalam masjid. Dan mulai niaga tu dari mana? Daripada iklan. Tapi kalau di luar, silahkan. Tak ada masalah. Kalau seandainya di teras, di teras namanya kan? Di teras niaga tak ada masalah. Di teras tak ada masalah. Janji, yang penting niaga apa barang yang dijual adalah barang-barang yang baik. Jangan jual pula VCD lagu, dangdut, yang lain lah. Walaupun jualan itu boleh, tapi lihat apa yang dijual, dan di mana tempat dia jualan. Jadi kalau seandainya dia pamer, ambil barang, laku barangnya, lepas tu di screenshot, lepas tu di posting di social media, walaupun ini sebenarnya pamer, kan ini pamer sebenarnya ni, tapi pamer yang seperti ini mubah dalam Islam. Jadi ada beberapa pamer yang sebenarnya dia bukanlah tercela dalam Islam, walaupun pada hukum asalnya ia tidak dibenarkan. Allahu ta'ala a'lam bissawab. Ada pertanyaan? Masya Allah. Masya Allah. Pertanyaan pertama. Dalam Islam kita tidak boleh menceritakan keburukan orang. Bukankah itu termasuk ghibah? Jawabannya iya. Boleh tak di masjid? Bukan hanya di masjid, di luar masjid pun tak boleh, apalagi dalam masjid. Lalu bagaimana dengan penceramah yang menceritakan tentang Qarun? Yang menceritakan tentang Firaun? Kan itu cerita. Bukankah itu termasuk ghibah? Ya kan? Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala, menceritakan keburukan orang lain tak selamanya tercela dalam Islam. Ada perkara-perkara, masa-masa yang dibenarkan dalam Islam. Contoh, seorang istri yang naudzubillah dia mendapat suami Firaun. Tahu suami Firaun? Solat tak, kasih nafkah tak, kaki pukul. Suka pukul istrinya, suka pukul. Ada kan orang dapat suami macam tu kan? Kemudian dia datang ke hakim dan dia ceritakan keburukan suaminya. Adakah ini boleh? Adakah ini termasuk ghibah? Hukum asalnya memang itu ghibah, tapi adakah boleh? Boleh. Kenapa? Kerana dia minta keadilan. Jadi ada masanya dia memang tak boleh,
Ada masanya boleh. Cuma dia harus sampaikan kepada ahlinya. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kepada ahlinya jika kamu tak mengetahui. Jangan pula bertanya tentang urusan ahli keluarga, kemudian dia sharing di sosial media, di Facebook. Aku dipukul oleh suamiku. Gimana ya kira-kira teman-teman? Mestilah. Macam-macam. Tambah lagi ada yang X, tahu X? X itu maksudnya yang mantan siapa? Mantan si fulan ni. Cerai aja. Supaya apa? Biar aku jadi ambil calon kau. Biar aku ambil suami kau. Kan itu ceritanya. Jadi jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, itu menceritakan keburukan. Tapi boleh tak? Boleh. Lalu bagaimana dengan para ustaz, para mubalik, para penceramah menceritakan tentang korun? Boleh tak? Boleh. Kenapa? Kerana itu sebagai ibrah. Sebagai pengajaran. Sebagai pengajaran. Dan kita boleh menceritakan seseorang individu. Individu tersebut sudah diceritakan oleh Allah dan Rasulnya secara spesifik. Atau spesifik. Secara khas. Nama dia sudah disebutkan. Dalam Al-Quran ataupun hadis, maka kita boleh menceritakan. Atau suatu kaum yang sudah diceritakan oleh Allah, seperti kaum Ad, kaum Thamud, sudah diceritakan oleh Allah, kita boleh mengulang, dan itu termasuk perkara yang dibenarkan. Fasiru fil ardi fanzuru kaifa kana akibatul mukadzibin. Bahkan bukan nama menceritakan, kita pun dibenarkan dalam Islam pergi ke negeri-negeri mereka dan lihat. Fasiru fil ardi, berjalanlah di atas muka bumi, fanzuru, perhatikan bagaimana akibat orang yang mendustakan hukum-hukum Allah, mendustakan Allah dan Rasulnya. Kita boleh kita ceritakan, inilah tempatnya kaum Thamud. Jadi kalau jemaah pergi ke Madinah, ada satu kawasan tak jauh di Madinah namanya Madain Saleh. Di situ ada satu negeri, kalau search di Google tahu nama Madain Saleh. Nanti ceritakan, ustaznya ceritakan, ni Madain Saleh dulu pernah ada kaum yang tinggal di sini, dia derhaka kepada Allah, Allah hancurkan dia, gini cerita. Itu boleh dalam Islam untuk sebagai ibrah. Tetapi kalau tak disebutkan dalam Al-Quran ataupun hadis secara spesifik, kita tak boleh sebutkan namanya. Kecuali orang tersebut memang sudah menebar fitnah secara terang-terangan. Ada si fulan bin fulan, dia menyampaikan kajian itu memang bercanggah dengan Al-Quran dan Sunnah. Memang antara timur dengan barat. Sampai-sampai dia katakan, dulu semasa di pesantren, jilbab wajib. Waktu S1, S2, S3 udah jadi profesor, bahkan dia katakan jilbab ni sebenarnya tak wajib. Ini kan gila seperti ini. Dan dia ceritakan itu di sosial media dan cerita di TV. Dan followers dia ramai. Kalau kita biarkan, maka akan bertambah orang yang sesat. Dan kita ceritakan, sebut nama individunya, maka ini tak ada masalah. Jadi ada masa-masanya yang boleh dan ada masa-masanya yang tak boleh. Bukan semuanya tak boleh. Sama kayak pamer tadi, ada yang boleh, ada yang tak boleh. Yang kedua, soalan yang kedua, bagaimana kalau kita menyumbang di suatu masjid yang ketika itu masjidnya selepas kita nyumbang ternyata masjidnya dijadikan suatu aktiviti yang bercanggah dengan syariat Islam. Itulah ceritanya. Jadi ada aktiviti dibuat di dalam masjid, tapi aktiviti itu semuanya bertentangan dengan syariat Islam. Bagaimana kita sebagai menyumbang? Kita menyumbang bukan untuk aktiviti itu. Kita menyumbang untuk pembangunan masjid. Untuk pembangunan masjid. Tapi kalau kita menyumbang untuk aktiviti itu, yes, kena. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal itsmi wal 'udwan. Disebutkan dalam surah Al-Maidah ayat 2. Bertolong-tolonganlah kamu dalam perbuatan kebaikan dan ketakwaan, jangan kamu bertolong-tolongan dalam perbuatan dosa dan permusuhan. Kalau dalam aktiviti nyanyi-nyanyian itu kita ikut menyumbang, yes, kita join dalam perbuatan dosa. Tapi kalau tak, kita tak kena. Tapi kalau kita bangun masjid, kita menyumbang untuk bangunan masjid, ternyata masjid itu disalahgunakan, kita sudah berlepas diri. Siapa yang bertanggung jawab? Yang bertanggung jawab ketika itu adalah pengurus. Itu yang disebutkan oleh Nabi SAW, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun ar-ra'iyati. Setiap kamu pemimpin dan setiap pemimpin akan ditanya atas apa yang dia pimpin. Dan itu akan diminta bertanggungjawaban di hadapan Allah. Siapa? Semua pengurusnya. Yang silent, semuanya akan kena di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala. Allah Taala. Cukup ya? Kalau subuh kita bantai sampai pukul 11 pagi. Kalau malam ini kita bantai juga, sebenarnya boleh sampai pukul 12.
tapi menimbang kerana mungkin ada orang yang urgent, ada orang yang ada keperluan yang hajat, kita tidak boleh juga untuk mengganggu aktiviti dia, maka insya-Allah kita cukupkan dulu sampai di sini. Jemaah dikasihi oleh Allah Subhanahu Wa Taala, terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Sampai sini juga kongsi kita pada malam hari ini. Ada betulnya itu datang dari Allah, silap salah itu berpunca daripada kebodohan dan kejahilan saya sendiri. Subhanakallah bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.